<تصفيق> <تصفيق> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahirabbil alamin, hamduhu wa nasta'inu wa nasta'dhihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla wa man yudlilhu fala hadiya lah. Nashhadu alla ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita sekali lagi insyaallah untuk mengambil berkat pertemuan kita pada malam ni kita mulakan dengan سوره الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين امين يا رب العالمين yang kita sama-sama kasihi tuan imam tuan bilal adik-adik jemaah muslimin muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala Alhamdulillah pada malam ni kita bersyukur dapat bersama-sama lagi insyaAllah untuk masuk sesi tadabbur kita ni bersama-sama kita telah masuki ayat yang ke-21 daripada surah Al-Mujadilah insyaAllah ta'ala surah Al-Mujadilah ayat yang ke-21 surah Al-Mujadilah ni ada 22 ayat saja. jadi kita sekarang berada di penghujung lah insyaAllah penghujung ayat surah Al-Mujadilah ini Ayat 21 kita telah baca sedikit sebelum daripada ni pada minggu lepas. Saya baca sedikit insyaAllah uh, ayat ni. Ayat ni sangat-sangat pendek lah kita kata. A'udzubillah inna syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kataballahu, kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli inna allaha aziz. Sadaqallahul azim. Maksud ayat ni adalah kataba maksudnya menuliskan ha menulis tapi maksud sini adalah mewajibkan ataupun menetapkan qada maksud dia Allah taala telah menetapkan la'aliban na'ana aku pasti akan menang wa rusuli aku dan rasul-rasulku innallaha qawiyyun aziz Allah itu amat kuat dan juga amat perkasa jadi dalam ayat ni insyaAllah kita cuba tengok sikit. Kita telah berhenti ayat ni dulu pada minggu lepas, dua minggu lepas tentang sebab nuzul kepada ayat ni. Ayat ni maksudnya adalah Allah Ta'ala menetapkan bahawa Allah Ta'ala berkata menjadi ketetapan Allah Ta'ala telah menetapkan dalam loh mahfuz kata dalam tafsir jalan lain. Fil loh al-mahfuz. Dalam loh mahfuz lagi ketetapan daripada awal lagi bahawa Allah Taala ini akan menang. Bukan Allah Taala tu sahaja menang tapi Allah Taala kata dan juga rasul-rasulku. Kalau kita tengok kepada sejarah sejak daripada awal Nabi Adam alaihissalam kepada rasul yang terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang kita tengok bahawa rasul-rasul ini, rasul-rasul yang dikirimkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala setengah-setengah daripada mereka ni lahir dalam keadaan Maknanya umat-umatnya adalah mentang mereka. Tak suka kepada mereka. Kita tengok Nabi Adam mungkin tak nampaklah. lah sebab Nabi Adam ni adalah bapa kepada manusia. Semua anak-anaknya adalah semua Islam. Kecuali kemudian adalah yang buat perkara pelik-pelik. Kemudian Nabi Idris AS. Allah Ta'ala tak ceritakan banyak dalam Al-Quran. Kemudian Nabi Nuh AS. Nabi Nuh ni lahir-lahirnya tengok semua orang kafir. Jadi Nabi Nuh telah berusaha. Allah Ta'ala menyuruh dia berusaha untuk berdakwah kepada kaumnya. Berapa lama? 950 tahun. Nombor ni bukannya nombor kita suka-suka letak. Maknanya nampak pergi besar sikit. Ha, supaya banyak sikit. Tapi memang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam Al-Quran 950 tahun ni. Ha. Alf illa khamsina ama. 1000 kecuali 50. Artinya 950 lah. 950 tahun berdoa, berdakwah berda kepada umatnya, kepada kaumnya. Masa kalau kita, kita lah, kita hidup ni 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Satu tahun tu bonus banyak sangat tu. So. Maknanya 10 kali ganda, 11 kali ganda, 12 kali ganda manusia, kita, umur kita. Nabi Nuh ni terus berdakwah. Tapi apa yang diperolehi, apa yang dia dapat daripada 950 tahun berdakwah ni, Dikatakan hanya 30 hingga 40 orang saja yang beriman. Maknanya susahnya kaum dia nak Akhirnya tapi Allah Subhanahu Wa Taala telah hantar uh, apa ni banjir besar. Akhirnya semua matilah yang tak beriman tu. Jadi Allah Taala kata la ana wa rusuli. Siapa yang berani nak tentang aku? Siapa berani nak lawan aku? Tapi manusia ni macam tak cerdiklah sikit saya rasa. Dia nak lawan Tuhan. Ada yang bapak lagi nak lawan Tuhan zaman Nabi Musa AS. Siapa dia? Fir'aun. Nak lawan Tuhan. Apa jadi pada dia? Allah Ta'ala tenggelamkan dalam laut. Allah Ta'ala gunakan semua. Apa yang ada di keliling kita ni adalah tentera Allah SWT. Jadi kalau siapa yang berani lawan, mungkinlah setahun, dua tahun, sepuluh tahun, lima belas tahun, nampak macam okey. Tapi Allah Ta'ala tak biarkan. Allah Ta'ala tak dah tak tahu. Allah Ta'ala tahu apa yang berlaku kita tengok jugalah sekarang apa ni, apa yang berlaku sekarang ni. Eh? Ha, tak boleh cerita banyak nama dia, sebut-sebut nama eh? saya, saya kena ban nanti. <laughs> Jadi maknanya, eh, apa yang berlaku sekarang, dia bunuh lebih kurang 70,000 orang dah. Itu yang dalam senarai. Yang tak tahu, tuan di bawah, runtuhan Tuhan, tanah, bangunan, habis dah. Satu bandar kan, lebih kurang berapa kilometer. Lebar kan. Daripada sini sampai tutung. Ada 2 juta orang kat situ. Tapi, Dah berapa puluh ribu dah mati. Yang cedera tak sakit lah. Jadi kalau kita tengok macam Allah Subhanahu Wa Taala ni tak macam tak beri pertolongan. Macam Allah Taala tak tak ambil apa-apa. Ha. Kita ni kadang-kadang nak tunggu benda-benda raik lah berlaku. Ha. Benda-benda pelik-pelik. Tapi sabar. Allah Taala kata, kata Allah la agliban ana. Aku akan pasti akan menang. Takkanlah aku kalah pula. Takkan Tuhan pula kalah. Jadi siapa yang bersama dengan Allah ni adalah warusuli iaitu rasul-rasulku. Jadi kalau kita tengok apa-apa yang berlaku sejak daripada Nabi Adam sampai lah kepada Nabi Muhammad sama ada Allah Ta'ala ni akan hantar tentera-tentera daripada uh, bumi ni sendiri. Sama ada apa ni puting beliong ke, sama ada pekitkan suara yang kuat ke, sama ada banjir ke, sama ada hujan batu ke, sama ada apa-apa sahaja Allah Ta'ala boleh buat. Untuk Allah Ta'ala membantu menolong Rasul-Rasulnya. Jadi yang pastinya perkara berlaku perkara itu akan berlaku tapi kita sini kena abu sabar. Janganlah kerana kita nampak rasa macam Allah Taala ni tak tolong, maka kita rasa kita ni lemah dan sebagainya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk peperangan yang pertama. Mungkin yang pertama lah kita tengok masa Nabi SAW berada di Mekah. Nabi ni kena hina, kena seksa dan sebagainya. Tapi selepas daripada tu Allah Taala sebenarnya nak uji kepada orang beriman tu. Sama ada kamu ni sebenarnya bila tengok Nabi kamu ni macam ni, kamu terus nak percaya ataupun kamu dah nak stop dah. Kamu dah stop dah. Rasa macam tak percaya. Siapa yang tak percaya, dia tak akan hijrah lah. Ha, biasanya. Jadi orang-orang yang percaya tu, 13 tahun Allah Ta'ala uji mereka. Akhirnya mereka berhijrah. Jadi orang yang berhijrah tu meninggalkan semua tanah. Semua sekali lah. Bukan kerana bisnes. Tak ada bisnes pun di Madinah masa tu. Yang lari tu pun memang sehelai sepinggang je kata. Ha, lari bawa baju sendiri je. Bukan boleh bawa unta, bukan boleh bawa rumah tangga. Tangga pun tak boleh bawa masa tu. Ah, tangga memang tak ada tangga pun mana Tapi maknanya apa pun tak boleh bawa. Mereka lari selain macam tu saja. Tak ada apa-apa. Tawakal kepada Allah Subhanahu Akhirnya berlaku peperangan selepas daripada itu. Perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq semua nabi kita sallallahu alaihi wasallam menang lawan orang kafir. Sehinggalah sampai kepada akhirnya nabi kita sallallahu alaihi wasallam wafat. Jadi menunjukkan bahawa kita ni kalaulah berdasarkan kepada ayat ni eh, Kalau kita yakin kepada ayat ni Kita akan yakin kepada Allah Kalau kita tengok Islam ni belum lagi menang Ataupun orang-orang Islam ni ditindas ha, Kita dah baca Kita dah baca apa Baca kunut lama dah kunut nazilah dah kan Palestine khasah khasah kan ha, Dah berapa lama dah kita tengok Tak ada macam tak, tak ada apa-apa pun ha, Jadi kalau orang yang tak sabar tu ha, Itu maknanya orang yang kalah Dia yang kalah Allah Ta'ala ni pasti akan menang. Ayat ini dikatakan turun, uh, disebut dalam satu riwayatnya, iaitu apabila, kata, wafat zukiru, fisa babi nuzul hazil ayah. Tentang ayat ni disebutkan, satu sebab turun, annahu lamma fatahallahu ta'ala lil mu'minin, fa ma fataha minal ardi, ma futiha minal ardi. Apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberi kemenangan kepada orang Islam, Banyaklah perang mana? Perang Badar menang, perang Uhud menang, perang Khanda menang, perang Khaibar menang, Hudaybiyah menang lagi, Fatu Mekah menang lagi. Lalu berkatalah orang-orang yang beriman, qala al mu'minun inna lanarju an dia kata an yaftahallahu lana Faris war Rum. Jadi orang Islam ni pun berkatalah kepada ni bercakaplah sama-sama mereka. Mereka kata, ah insya-Allah kita harapkan Allah Taala akan beri kemenangan kepada kita kita boleh buka Farsi dan juga Rom. Farsi dan juga Rom ni bagi kita ni kecil lah. Sebab kita dengar je. Tapi kalau zaman sekarang ni, kalau kita kata, no negara besar kan. Negara besar, sana satu besar, sana besar. Yang nuklear je ribu-ribu nuklear. Kita tak ada nuklear satu pun tak ada kita ni, bom nuklear. Dia orang tu ada ribu-ribu. Dia boleh bom kita ni bukan yang jadi padang, jarak padang terkukur. Tanah pun tak ada, tak cari air semuanya Kalau ikutlah, bom tu dia tu Dia maknanya sebab itulah Dia ni cakap besar lah, macam-macam lah ha, Dalam dunia sekarang ni Sebab dia ni macam kuasa besar Jadi pada masa tu Farsi dan juga Rom ni, ha, sama lah macam tu Bila orang Islam yang kecil Yang tinggal di Madinah ni, bercakap sama-sama mereka ha, Kita Allah Ta'ala akan buka kepada ni ha, Jadi Lalu qala lah Ba'dul Munafiqin ha, Bila orang Munafik ni Orang munafik ni yang berada di Madinah. Jadi cerita ni di Madinah ni. Orang munafik pun berkata, Atazunnu narum rum wal faris qura allati tughlibuhum alaiha. Dia kata. Kamu ingat Ah, ha, dia kata, kamu fikir Rom dan Farsi ni macam kampung-kampung yang kamu pergi kalahkan tu. Ah, ha, dia kata. Jadi bila orang Islam kalahkan orang-orang orang apa ni? Orang Quraisy dalam Fatuh Mekah sebagai contohnya. ni. orang Islam dah buka kota Mekah. Jadi mereka kata, alah kota Mekah tu apalah. Kacang aja. Kecil ya kampung tu. Jadi bila orang Islam kata Allah Taala dah tolong kita, Allah Allah Taala dah tolong kita. Alah dia kata kamu ni. Mekah besar mana pun memang pun Mekah ni kecil sebenarnya. Kalau banding pada masa itulah eh. Walaupun kita kata Mekah ni adalah antara bandar terbesar, bandar terbesar di tanah Arab pada masa tu. Tapi penduduk dia, dia katakan penduduk dia ni adalah 10,000 saja. 10,000 orang. 10,000 orang ni, tak tahulah saya, satu rimba je kot. Ada agaknya. Ha, kampung rimba je. Ataupun kalau nak bandingkan kampung air tu pun, tu besar kampung air tu lagi. Ha, Jadi tak besar sangat. 10,000. 10,000 penduduk dengan besar, dengan tua, mudanya. Sebab tentera dia, masa Perang Uhud tu, hanya 1,000 je. Masa Perang Padak, masa, masa Perang Uhud, 3,000 Itulah maksima yang dia boleh pergi. Sebab itulah dia bila nak lawan dengan orang Islam, lepas dua tahun selepas dia Uhud ni, mereka bawa tentera berapa ribu je. Jadi mereka tak sanggup. Jadi sebab itulah mereka carilah bani-bani Arab, kampung Arab mana, orang bani-bani yang -bani semua tu supaya join mereka semua. Sebab itulah dipanggil peperangan Ahzab. Ahzab tu maknanya lah kumpulan-kumpulan. Ha, itu Parti-parti ataupun grup-grup yang bermacam-macam grup. Bukan hanya orang Quresh saja. Sebelum daripada Ahzab tu yang lawan dengan Muhammad ni ialah orang Quraisy saja. Jadi maksimanya 3000. Jadi lelaki dia 3000 je. Cikit saja sebenarnya Mekah ni. Sebab itulah orang munafik ni kata, "Alah, itu orang Mekah, kamu bolehlah kalah. Ini kamu nak lawan Rom, nak lawan Farsi." Tentera Farsi tentera Rom ni memang gila lah ramai dia. 100,000. Oh, tentera saja 100,000, penduduk tak sah yang banyak mana. Farsi, ratus ribu tadi dia lawan dengan orang Islam tu Jadi sebab tu orang kafir Orang munafik dia kata macam tu Orang munafik ni ni dia bukan yakin pada Allah Ta'ala ha, Dia tengok number Dia tengok matematik lah kan Kalau matematik kata seratus ribu ha, Itulah yang dia nampak, dia tak nampak Kuasa di belakang tu Iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala Jadi kita sekarang ni kan Kita ni adalah peryakin dan percaya Kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Jadi sebab tu orang Islam ni dia tak takut walaupun dia ni seribu masa perang badan, tiga ratus masa perang badan, tiga ratus tiga belas tapi walaupun mereka ni senjata tak ada setengah tu dia katakan bawa pelepah je, ya? pelepah tamar pelepah tamar, macam kalau kita macam pelepah biasa-biasa kan bawa dah tak ada tak ada apa senjata nak bawa, bawa lah jadi nanti boleh guna untuk pukul orang, ha, itulah dia fikirnya tapi rupa-rupanya nak perang tengok lawan seribu tentera penuh dengan senjata, dengan kereta kebal. Bukan kereta kebal eh, minta maaf saya sebut je, contoh. Macam kalau zaman sekarang ni kereta kebal dengan meriam dengan apa semua. Ish, macam mana nak tengok-tengok Allah Taala bagi kemenangan. Dengan apa? Dengan 3000 dengan 5000 uh, malaikat. Ha, uh, disebutkan dalam Al-Quran Al-Karim. Jadi orang munafik ni kata, dia kata, wallah uh, bersumpah dia. Uh, orang munafik pun bersumpah juga dengan nama Allah. Sebab dia orang Arab kan. Innahum la aksaru adadan wa asyaddu batsan orang ni orang orang Farsi dengar Gerung ni mereka ni tahu tak besar mana ha oh, dia pun ceritalah lepas tu mereka ni power asyad dubatsan power sungguh tentera dia ni jadi aa, dia kata lalu apabila mereka cakap macam tu tu seolah-olahnya mereka nak katanya kepada orang Islam ni ni kamu jangan action lebih lah mana boleh lawan jalu Allah Taala pun zalat. lalu turunlah ayat ni ayat yang kita baca sebentar lagi tadi iaitu ayat daripada 21 surah al-mujadilah kataballahu laghlibanna ana wa rusuli innallaha qawiyyun aziz itu ayat 21 insyaallah kita pergi kepada ayat 22 lah agak panjang sikit pada malam ni tak tahu lah sempat insyaallah ha, nanti dapat warning saya kita berhenti tak tak cukup kita sambung pula lagi la tajidu qauman ayat 22 surah al-mujadilah La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa yad'una man aaddallaha wa rasulahu Kamu tak akan dapati satu kaum Allah Taala kata kamu tak akan dapati satu kaum yang beriman kepada Allah dan kepada hari akhirat mereka itu tergamak ni saya baca terjemahan daripada terjemahan apa ni ustaz Abdullah Basmai dia kata Yuwadus ni lah tergamak berkasih mesra dengan orang-orang yang menentang Allah dan Rasul. Maknanya, orang-orang yang beriman ini, kalau dia betul-betul dia beriman, dia tak mungkin akan boleh berkasih mesra dengan orang-orang yang menentang Allah dan menentang Rasul. Maksud berkasih mesra ni, kita ni ada dua lah. Ada dua. Satunya luaran, satunya dalaman. Yang maksud sini adalah dia kata dalaman lah. Maknanya rasa kasih, rasa percaya kepada orang-orang yang menentang Allah, menentang Rasul. Dalam syariat kita, ada hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang sebutkan. Allah Ta'ala yang dalam hadis Nabi SAW sebut, dia kata, Mar'a minkum munkaran fal biyadih wa illa mistatik fa bilisanih wa illa mistatik fa biqalbih. Wa zalika adha'aful iman. Wa laisa ba'da zalika habbatu khardalin min iman. Maksudnya, kalau kamu melihat kemungkaran, kamu hendaklah ubah dengan tangan. Kalau tak mampu, ubah dengan mulut. Kalau tak mampu, ubahlah dengan hati. Dan tidak ada, itu adalah selemah-lemah iman. Dan tidak ada selepas daripada itu, ada satu riwayat ada tambah lagi, uh, hadis ni. Dia kata tidak ada selepas daripada itu, iman walaupun sebesar biji sawi. Ertinya, kalau dah lihat kemungkaran, tapi tak rasa apa-apa, rasa biasa je, Awak tak nampak tu. Tu kemungkaran. Kita kemungkaran banyak kan. Apa, tapi apa kemungkaran yang paling besar sekali? Kemungkaran yang paling besar sekali adalah kemungkaran syirik. Yang maksiat-maksiat yang kita tengok tu kemungkaran juga. Kita tengok mana? Oh kita tengok orang tak tutup aurat. Ha, lalu kan? Lalu depan ni. Nanti kita keluar tu pergi kat situ. Oh ada orang sana lah. Orang sini. Macam-macam lah kan? Tak yang tak tutup aurat. Ataupun tutup aurat macam tak tutup. Ha, tutup tapi ketat. Ha, contohnya. Kalau perempuan lah. Kalau lelaki pula. Oh, tengok orang berlari belakang tu. Nanti dia dengar saya pula kena. <laughs> belakang tu Berlari tak tutup aurat setengah tu. Ha, jadi pun tak tutup aurat juga. Itu maksiat. Tapi maksiat tu kira maksiat juga lah. Tapi ada lagi yang lebih power lagi. Maksiat yang lebih power lagi. Maksiat apa? Maksiat syirik kepada Allah. Maksiat tidak beriman. Nah, itulah sebenarnya yang paling besar. Maksiat yang paling besar. Jadi kalau orang tengok orang yang tidak beriman, orang tahu kita ni tahu tidak kita lalu kan ha, saya lalu hari-hari kau situ kau situ kan kau situ kadang-kadang lalu juga tu depan tu ah ha, tu maknanya orang oh, tu oh, ada simbol ada logo dia ni maknanya kita rasa apa kalau kita tak rasa apa-apa ha, maknanya sebenarnya kita tu ada masalah iman kita tu ada masalah bukan dia suruh kita pergi roboh kita boleh bena kan itu sebab itulah yang saya sebut ada dua ada dua apa ni satunya hati kita Hati kita kena rasa mesti ada rasa benci, rasa tak suka benda tu. Tapi bukannya kita tak. Kalau kita berjumpa dengan orang kafir, kita kena layan macam biasalah. Kena buat baik tapi hati mesti kena rasa tak redha dengan kekufuran mereka ataupun orang yang maksiat tak boleh redha dengan maksiat mereka. Ada apne kaedah yang disebutkan oleh ulama, ar-ridha bil kufri kufrun. Redha dengan kufur itu adalah kufur. Maknanya orang yang kita kalau kita ni redha dengan kafir kita rasalah, rasa lah uh, rasa Yahudi ke Kristian ke Buddha ke Hindu ke tak kira lah apa-apa kita Okey, apa salahnya uh, itu adalah salah kita rasa tak bersalahnya bukan Islam itu itu adalah salah uh, tapi tapi bukannya disuruh kita ni rosak akan mereka uh, bunuh mereka tidak uh, itu dari segi muamalat muamalat tu mereka ada hak lah untuk hidup dan sebagainya. Yalah kan kalau tak ada orang kafir atas dunia ni kita nak berdakwah siapa lagi semua orang Islam semua atas dunia ni. Susahlah kita nak berdakwah kan. Kita nak berdakwah sebab adanya orang yang tak Islam. Jadi berdakwah ajak mereka kepada Islam. Begitulah zaman Nabi SAW. Ha, jadi dalam ayat ni Allah Ta'ala kata La tajidu qawman yu'minuna billahi wal yaumil akhir iwaduna man haddallah wa rasulah. Haddallah tu. Jadi orang Islam ni dia mesti tidak boleh rasa kasih sayang kepada orang yang menentang Allah dan juga menentang Rasul walaukanu abaahum walaupun mereka ini ayat ni lepas ayat ni mana lagi dahsyat ikutnya Allah Taala nak sebut kita satu benda walaupun mereka itu walaupun mereka itu mereka itu tu itu tu pekanu tu orang yang menentang Allah Taala tu atau menentang rasul itu sekalipun mereka itu abaahum ayah-ayah mereka ataupun aw abnaahum ataupun anak-anak mereka au ikhwanahum saudara mara mereka adik-beradik -adik mereka au ashiratahum ataupun kaum kerabat mereka jadi maknanya dalam dalam ayat ni Allah Taala mengajar kita satu perkara iaitu mengajar uh, tertib mana uh, apa ni kita panggil ranking lah ha gitu. ranking nak letak di mana nombor satu apa yang nak letak nombor satu ialah Allah dan Rasul nombor satu selepas daripada tu barulah Ayah, anak, adik-beradik, sibling Ataupun lepas daripada tu adalah family Semua mereka ni yang nombor 3, nombor 4, nombor 5, nombor 6 ni Ini adalah bukan pilihan kita sebenarnya Maknanya kita anak siapa? Bukan kita yang minta dalam perut tu kan Ya Allah minta lah aku ni jadi anak oh, Sedap lah kalau macam tu Saya nak minta lah jadi anak orang putih Hidung macam sikit, oh, putih sikit Haa oh. Bibir pun jadi macam nipis sikit taklah jadi macam layu eh. Ya. Oh. Contohlah kata kalau macam tu siapa yang nak minta kata tak cerdiklah. Ha masuk sekolah orang semua tak terima ke. <laughs> Contohlah kata kan. Tak ada semua orang nak minta anak dia cerdik tapi Allah Taala yang telah menetapkan kita ni. Dia ayah aku, dia ni adik aku, dia ni adalah anak aku, dia ni anak adik-beradik -adik aku, dia ni lah family aku. Jadi perkara-perkara itu adalah perkara yang bukan pilihan. Tapi nak jadi Islam tak nak jadi Islam ni ini adalah orang tu boleh buat pilihan. Allah Taala bagi pilihan. Ha, kau nak jadi kau nak jadi Islam tak nak jadi Islam. Ha, jadi Islam Allah Taala suruh kata jadi Islam. Jadi makna di situ ada benda yang kita boleh pilih. Sebab tu ada orang yang tak Islam kemudian jadi Islam. Maknanya dia pilih ha, dia nak jadi Islam. Tapi ada orang kalau dia Melayu tetap Melayu. Dia tak boleh nak ubah dia ni jadi ha, esok jadi Cina lah pula. Esok jadi Caucasian. Ha, Kaukasian. Ha, jadi tak boleh. Tak boleh kan. Benda tu dah tetap dah. Jadi sebab itulah pahala bukan terletaknya pada kita ni keturunan apa. Tapi pahala ni terletak kepada kita ni beriman dan juga beramal dan patuh pada siapa. Jadi kalau kita orang Melayu semahyang, orang Arab semahyang, mana banyak pahala ni. Kita tak boleh kata-kata orang Arab lah banyak. Sebab apa? Sebab dia Arab. Sebab dia baca patiha pun pandai kan. Ah ha, kita baca patiha kalau betul, tak ada masalah. Kan pahala sama. Pahala tu terletak pada niat. Bukannya terletak pada ketaatan orang tu. Bukan terletak pada pada dia ni bang siapa. Jadi oleh kerana itulah Allah Ta'ala ajar kita di sini. Ada dua perkara yang mana kita kena dahulukan. Lebih daripada yang lain. Dan yang kedua, yang ketiga, yang keempat tu letak kemudian. Jadi kalaulah, kalaulah ayah kita, anak kita, adik-beradik kita, asyirah kita, family kita ataupun kerabat kita, mereka tu menentang Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita tidak boleh rasa sayang kepada mereka. Sebab apa? Allah lebih tinggi lagi. Allah yang menjadikan kita bukan ayah kita yang menjadikan kita. Minta maaf lah kan. Bukan nak bukan nak marah pada ayah. Kan? Ha kan? nak bukan nak. Jadi sini Allah Taala yang sebutkan. Walaupun mereka itu ayah. Jadi kena letakkan ayah ni pada kedudukan yang nombor tiga. Selepas daripada Allah, selepas daripada Rasul. Lepas daripada tu Allah Taala sebut ulaika kataba fi qulubihimul iman. Orang yang macam itulah. orang yang Allah Taala menetapkan iman dalam hati mereka. Kataba ni disebutkan dalam terjemahan dia kata ialah uh, apa ni menetapkan ataupun dalam apa ni dalam dalam apa ni dalam tafsir jalan lain dia sebut asbata. Makna meneguhkan. Ha, orang yang sanggup macam tu, sanggup meletakkan Allah Rasul nombor satu walaupun dia terpaksa. Ha, bukan nak suruh marah kepada ayah, bukan nak suruh marah kepada maknanya dari segi tertibnya. Kalaulah ayah dan juga family orang yang dekat dengan kita dari sekian anak anak tu mereka ni melawan tuhan jadi kita kena dahulukan tuhan daripada manusia. Jadi Allah Taala kata orang-orang yang macam tu Allah Taala akan beri kepada mereka ini katabafi qulubihimul iman. Allah Taala akan campakkan kalam-Nya menetapkan dalam hati mereka ni iman wa ayyadahum biruhim minhu dan kemudian Allah Taala akan bantu mereka ini bantu mereka ini dengan semangat pertolongan kepada mereka, menguatkan mereka. Jadi ayat ni tak habis. Tapi kita dah nak dekat insya lah. Jadi kita berhenti dulu. Insya Allah kita sambung. Dan lepas tu kita sambung lagi dengan surah-surah yang selepas daripada ini. Insya Allah dalam juzuk yang ke-28. Aku lukali hazar wa sallallahu ala azim. Li walakum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la asli innal insan lafi khus ila lazina amanu wa aminu salihat. Wa tawasawil haqqi wa tawasawil wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengok Bilal pergi